Hai, Assalamualaikum gang. Berjumpa lagi untuk video kali ini. So, kali ini saya nak tunjuk cara-cara untuk memasang tabel M2A Advanced Screen Printing Table. Okay, so video ini lebih kepada cara-cara untuk memasang tabel dan kelebihan yang ada pada tabel ni. Okay, kita akan bersambung selepas intro ini. Layan gang. Sup. Okey, ini barang yang diperlukan untuk memasang kaki ni. Okey. Ni. Okey, pastikan bonnet dipasang dengan washer dan tulisan ni berada ke atas. Lepas tu ni nut dengan washer, ketatkan sikit je. Okey, ketatkan sikit. Lepas tu korang pasang kaki yang tengah. Okey. Okey, pastikan kedudukan kaki tengah selari dengan stiker ni. Selari dengan stiker. Lepas tu kedudukan angle bar ni berada di luar untuk menyambung tulang tengah yang kedua. Okey. Yang ni penyambung kaki. Alright. Nak juga dipasang kedudukan yang sama. Okey kan? Okey, untuk sambung step yang sama. Cara pasang yang first. Okey, pastikan stiker ni selari dengan di tengah dan hujung. Alright. Dan pasang bonnet. Bonnet ni tak payah ketatkan sangat. Nanti kita akan ketatkan kemudian. Just pasangkan nut saja. Okey. Alright, kita akan angkat ni, letak dekat pembahagi yang tengah. Alright. Okay gang. Okay, untuk pembahagi yang tengah kita kena guna bonnet saiz ni untuk lekat dekat sini. Okay, kat sini kita pasang dekat sini. Alright. Okay, jom.
Okey, pastikan lubang ni sama dengan yang atas dan bawah. Sama juga atas dan bawah. Kalau bawah tak sama dengan yang atas, just longgarkan yang ni, longgarkan sikit, alihkan sikit je, bagi ngam-ngam untuk masuk bonak. Okey, masuk bonak. Lepas tu yang ni, lepas tu kita akan masukkan nak lah macam biasa. Okey, masukkan bonak macam ni, nak ni masuk. Alright, okey, ni jangan ketatkan lagi ya. Okey, kalau ada water level macam ni, macam tu, penggunaan ni untuk melaraskan antara lantai dengan table. Untuk kemungkinan satu hari nanti, untuk anda masukkan apa ni, masukkan railing flash dryer ni. Okey, anda just setting macam ni, dapatkan kedudukan macam ni. Okey, lepas tu setting macam ni. Ni kena setting ni, ni kena setting. Okey, cara nak setting ni, ataupun anda angkat sikit, anda just pusingkan je. Okey, nampak? Okey, nampak? Level dah betul. Center. Okey, yang ni pun sama. Nak level pun boleh. Okey. Sebelum anda masukkan benda ni, benda pemegang antara kaki ni. Okey. Okey, untuk pemasangan antara ni, kalau korang ada drill, cordless drill, korang boleh pakai saiz M, korang boleh pakai saiz 8mm. Saya menggunakan skru batten untuk klip benda ni kat sini. Okey. Okey, untuk nak pasang, korang masukkan kat sini. Okey, korang just pasang satu je, pas satu je dulu. Jangan ketatkan sikit, jangan ketatkan sangat, biarkan dia longgar sikit. Ulang benda yang sama juga. Anda just masukkan. Jangan ketatkan lagi sebab anda nak setting kedudukan kaki yang betul. Seterusnya yang kedua,
anda pasangkan yang dekat silang macam ni. Ulang benda yang sama, buat silang. Right. Untuk nak pasang yang ni, korang kena guna ni. Guna saiz 8mm. Cuma korang kena buat ni lah, buka. Nak? Lepas tu korang masukkan yang bawah. Pastikan lubang yang betul ya. Lepas tu dah masukkan yang bawah ni. Yang bahagian ni korang kena guna ni lah, skru batten, sebab dia besi hollow. So yang sama, korang kena cari lubang yang betul. Korang just masukkan. Okay. Ini pun sama. Setelah masukkan yang ni, korang kena masukkan yang ni. Okay. Saiz dia pun sama. 8mm juga. Ini pun masukkan juga. Yang ni tak payah ketatkan lagi sebab untuk nak masukkan yang ni. Okay. Okey, setelah keempat-empat lubang nak dimasukkan, baru kita ketatkan Kita ketatkan yang ni dan yang bawah. Okey, yang ni pun sama. Just masukkan skru batten macam biasa. Yang ni jangan ketatkan lagi sebelum keempat-empat skru batten dimasukkan, jangan ketatkan lagi. Setelah keempat skru batten ni dimasukkan semua, baru
skru better ini diketatkan semua. Okey. Okey kan? Okey. Yang ni pun sama, just masukkan sama dengan yang ni. Okey. Sistem yang sama. Lubang yang sama. Okey. Senang je nak cara nak pasang. Right gang. So saya akan pasang yang ni tanpa video lah, sebab step yang sama dengan yang ni, step yang sama. Okey. Okey, setelah besi tengah kaki ni, besi kuat kaki ni dipasang, antara kiri dan kanan dah pasang dan diketatkan. Lepas tu baru kita ketatkan ni bonak yang besi tengah dengan kaki. Ni besi penyambung, sama juga ketatkan yang ni dengan yang ni, sama ketatkan yang ni. Okey. Alright. Setelah dipasang macam tu, baru kita akan masukkan tulang pattern. Okey, ini tulang pattern. Okey, yang ni bracket pattern untuk memudahkan penukaran pattern baju dewasa dengan baju kanak-kanak. Okey, just longgarkan bol ni, lepas tu bawa sarung keluar, sarung pattern keluar. Kejap lagi saya akan tunjuk contoh. Okey. Okey, untuk nak mudah, korang ambil ni bonak untuk pattern, korang pasang satu-satu macam ni, korang masukkan terus. So pattern yang ni tak akan mengganggu untuk pemasangan pattern ni. Alright. Simple saja. Korang masukkan macam ni. Okey. Masukkan macam tu. Lepas tu korang duduk bawah table ni, korang masukkan ni. Okey. Susah sikit nak buat kerja. Satu pegang handphone, satu lagi tangan buat kerja. Okay, so akan nampak jadi macam ni. Alright. Macam ni ya. So ulang step yang sama. Yang ni pun kau ulang step yang sama. Okey. Pasang je. Alright. Okey, setelah korang masukkan keempat-empat bonak, lepas tu baru korang ketatkan ke semua. Setelah bonak dimasukkan ke semuanya, baru diketatkan nak ni. Okey. Spanner saya sediakan bersaiz 15 mm.
nut dengan bow. Saiz sama 15. Okey. So untuk yang seterusnya, korang ulang step yang saya tunjuk contoh tadi. Just ulang yang benda sama. Yang ni kat sini, kat sini, kat sini, kat sini dan kat sini. Yang ni set 12 pattern. So kalau macam contoh korang dah beli saiz 6 pattern, korang akan dapat setakat ni. Okey, yang ni tak ada. Kalau macam contoh korang nak sambung lagi 6 pattern jadi 12, korang just beli yang 6 pattern lagi. Korang cakap kat saya nak 6 pattern untuk sambung. Okey, saya akan bagi yang tengah ni, sebab yang hujung ni dah ada yang jadi tengah. So yang asal 6 pattern ni, yang ni kaki tengah ni, kaki hujung yang 6 pattern, korang just letakkan hujung ni. Saya akan bagi yang kaki ni bersama angle bar pun sama. So harga pun jadi rendah sikit lah. Alright. Okay, kalau ada apa-apa hal boleh WhatsApp saya untuk pertanyaan. Alright. So kita sambung lagi untuk pasang pattern ke semua pattern. Okay, jom. Okey, setelah selesai memasukkan semua tulang pattern, korang setting lah taruh lubang ni untuk memasukkan donat. Okey kan? So seterusnya untuk pasang maki siang. Alright. Ini sangat kukuh lah. Besi ni 2x2, ini pun 2x2, ni 1 inci setengah kali 1 inci setengah, 1.6 mm. Yang ni pun sama, tulang tengah dengan kaki 1.6 mm. Alright. So sangat berbaloi lah kan? Right. So kita akan pasang marking ni semuanya. Alright. Okay, untuk pasang marking, just ambil ni, marking ni masuk kat sini. Okay. Masukkan je. Okay. Yang ni saya akan letak white tape untuk bagi dia ketat cantik.
Okey. Cara untuk nak ketatkan benda ni, maki ni, korang just ketatkan pakai tangan. Lepas tu korang pakai pelayar, ambil yang lengkuk macam ni. Korang pergi kat bawah, korang pusing sikit je. Okey, dah ketat. So ulang benda yang sama sampai ke semua marking yang ada. Alright. Nak sambung lagi 6 pattern, korang just bagi tahu saya akan bagi set 6 pattern untuk sambung table yang ni. Okey. Saya akan bagi kaki tengah bersama dengan angle bar. So korang pasang dekat sini. Yang kaki asal hujung ni korang just letakkan yang hujung. Okey. Boleh disambung sampai ke habislah. So kena satu line. Kena satu line je untuk set sambung. Okey. Okey, untuk feature table M2A Advanced Screen Printing Table ni, saya menambah baik table. So kalau macam contoh korang nak pasang untuk railing, korang just order railing dengan saya akan bagi angle bar ni, korang just pasang dekat ni, dekat setengah ni. Contoh saja ya, contoh angle bar, korang just letak dekat sini. Saya akan bagilah cara untuk pasang angle bar untuk railing flash dryer. Alright. Okey, video ni contoh macam mana saya letakkan flash dryer pada railing. Okey, ni video sebelum ni yang saya guna. Alright. Yang mana flash dryer diletakkan pada line table. So memudahkan untuk proses curing, proses pengeringan ink. Okey. Okey, untuk feature yang kedua, saya telah tambah baik menggunakan bracket untuk pattern. Okey, korang just longgarkan donut ni, korang just longgarkan. Lepas tu korang bawa keluar pattern ni, keluar untuk menukarkan dengan pattern kanak-kanak. Pattern kanak-kanak yang saya buat saiz 12 inci kali dengan, tak silap saya, 22 inci. Okey. Korang longgarkan. Korang longgarkan maki ni. Lepas tu buka. Okey. Okey, untuk mengeluarkan bonnet ni saya menggunakan ni drill cordless. Lepas tu ni bersaiz 13 mm. Okey, senang saja.
Bismillahirrahmanirrahim. Pattern kanak-kanak. Just usahakan cara yang sama. Dan sama ke semua table. Korang kena korbankan satu blok korang untuk setting pattern. Okey, ini cara saya lah. Saya tak pasti kalau cara orang lain. Anda boleh komen kat bawah untuk perkongsian antara kita. Okey, cara nak setting benda ni menggunakan blok. Korang just ukur pattern yang asal, lepas tu korang setting. Contoh macam ni kan, korang just betulkan je. Okey, ini okey, saya ikut yang ni untuk pattern kanak-kanak. Just gerakkan pattern bawah untuk dapatkan kedudukan yang sama dengan pattern yang lain. Okey, macam tu tolak sikit je. Kalau terlebih, tolak sini sikit. Okey, okey, setelah 6, korang just ketatkan yang bawah ni. Okey, ni boleh. Selesai penukaran pattern untuk kanak-kanak. Setelah selesai, just buka je. So, makin ni korang kena ngam-ngam lah. Simpankan satu blok. Pattern dewasa. Okey, sama semua. Okey, ni pattern yang saya gunakan untuk print baju kanak-kanak. So, ada bekas gam lah sikit. Okey kan? So, kalau nak tukar pattern yang dewasa, just buka yang ni, makin longgarkan yang ni, yang keempat-empat, just keluar. Step yang sama. Alright, itu sahaja yang saya dapat kongsikan kepada anda semua. So, kepada sesiapa yang belum subscribe lagi channel ni, korang dipersilakan subscribe. Saya akan kongsikan lebih banyak lagi video tentang screen printing DIY, dan lain-lain lagi. So, korang stay tune lagi channel ni. Okay gang, Assalamualaikum. Bye. Ciao.